Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in. Allahumma salli ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ftahna ababal khairat wa ftahna ababal ilmi wa ababal maghfirah wa ababal jannah. Ya arhamar rahimin. Allahumma faqihna fid din wa 'allim ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allim ta'wil. Allahumma faqihna fid din wa 'allim ta'wil. ربنا زدنا علما ورزقنا فهما واجعلنا من الراشدين آمين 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 يا رب العالمين. Alhamdulillah, alhamdulillah. Doa yang kita ulang-ulangi hampir 2 bulan. Allahumma ballighna Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan. Allahumma balligh Ramadan. Telah pun sampai. Telah kita nikmatinya di hari sehingga hari ini. Syukur. Maka dengan itu tunaikanlah hajat kita. Kenapa kita minta sampai bulan Ramadan? Tentunya dengan harapan, dengan keazaman untuk mempertingkatkan amal ibadah kepada Allah Ta'ala. Khususnya amal-amal berkaitan Ramadan. Untuk berpuasa dengan sebab baik puasa. Puasa sawal khawasul khawas. Puasa para anbiya dan mursalin. Untuk salat sebab baik salat. Itu sesempurna salat. Tentu yang fardu. Dan diikuti dengan qiyamul lail. Dan kita akan lakukan sebanyak mungkin amal-amal kebajikan. Melihat persekitaran. Ada yang miskin. Ada yang lara. Ada yang bukan maksiat. Dan berbagai-bagai kemungkaran. Berbagai-bagai perkara yang menuntut kita memahami realiti dunia hari ini. Mana yang kita mampu, kita bantu. Mana yang kita perbaiki, kita perbaiki. Mana boleh kita pertingkatkan. Jika kita melihat sesuatu yang baik daripada siapapun, maka kita belum berlomba untuk buat kebajikan. Fastabil khairat. Itu harapannya. Harapannya supaya Ramadan tahun ini lebih baik dan terbaik daripada tahun sebelumnya. Kita tidak tahu apa kita dapat lagi bertemu Ramadan tahun depan. Pencinta ilmu yang dikasihi. Alhamdulillah kita dapat meneruskan pengajian kitab Al-Hikam ini. InsyaAllah pada hari ini kita masuk hikmah yang ke-23. Berkata Ibn Al-Sakandari rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi ulumi wa ulum masyayikhihi. لا تترقب فراغ الأغيار فإن ذلك يقطعك عن وجود المراقبة له فيما هو مقيمك فيه. لا تترقب فراغ الأغيار. Jangan menantikan berakhirnya halangan untuk lebih mendekati Allah Ta'ala. Jangan tunggu relax, jangan tunggu lapang, jangan tunggu besok, jangan dan tangguh-tangguh. Bila berpeluang terus lakukan, itu maksudnya. Wallahu a'lam. فإن ذلك يقطعك عن وجود المراقبة. فإن ذلك يقطعك عن وجود المراقبة له فيما هو مقيمك. Karena dengan itu dapat memutuskan anda daripada muraqabah pada Allah padanya, di mana anda telah ditetapkan olehnya pada masa itu. Jangan tangguh-tangguh. Ada peluang atau cari peluang untuk melakukan ibadah sebaik mungkin. Saya tidak kata banyak, mungkin. Kalau banyak, Masya Allah, tapi terbaik. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Al-Mulk. Allah menciptakan mautul hayat. Liyabluwakum, untuk menguji kamu. Ayyukum ahsan. Siapa yang akan kamu? Ahsanu amal, terbaik amalannya. Kita cuma melihat perkara yang berkaitan dengan kata-kata hikmah ini. Jangan bertangguh daripada beramal dengan alasan banyak kerja dan menunggu masa yang sesuai. Contoh yang paling mudah untuk anak-anak menghafal Quran. Tunggulah habis terjemahan. Tunggulah PD3 kalau ada lagi
tunggulah lepas SPM, tunggulah dapat kerja, tunggulah pension, tunggulah. Semuanya kita kata tunggulah, tapi Allah tidak kata gitu. Kenapa? Ajal datang bila masa saja, tidak menunggu tua, tidak menunggu pension, tidak menunggu lapang. Maka bersegeralah beramal. Wasari'u ila maghfirah. Bersegera untuk minta ampun. Fastabiqul khairat, fastabiqul khairat, berlomba bagi kebajikan. Tidak boleh ditangguh. Begitu ya. Ada orang berusaha kebun, mendusun, ladang dan berbagai untuk senang hari tua. Belum tua sudah meninggal. Ada orang yang rehat-rehat dulu, enjoy dulu, untuk pension kita pun beramal. Belum pension dah meninggal. Atau ada pension bertambah kerja lagi dengan masa sakit. Mungkin dan pastinya, bukan pasti itu yang mesti dan lazimnya. Kalau dah berumur 60 dan ke atas, berbagai penyakit datang. Alhamdulillah mereka terus sihat. Tapi biarpun zahirnya nampak sihat, tapi dah 60 ke atas, ada kekurangannya. Jangan tunggu 60, jangan tunggu pension. Atau ada pula orang yang dapat pension, dapat jawatan yang baru. Fungsi sana, fungsi dengan tersebut lebih sibuk lagi. Maka jangan tunggu semua itu. Berpeluang saja, macam peluang untuk menekuni ibadah dengan sebaik-baik mungkin, dengan sesempurna mungkin, dengan setepat mungkin sebagaimana yang diperintahkan Allah dan Rasulnya. Banyak kerja yang menunggu masa yang sesuai. Jangan sekali. Gunakan, maksimalkan, cari peluang untuk beramal. Bukan tunggu masa sesuai. Hal ini ada kerana penantianmu bagi waktu atau masa yang lain menegahmu daripada menunaikan hak waktu yang kamu sedang jalani. Ya, ada masalah sekarang lakukan terbaik. Jangan tunggu-tunggu. Sebab anak muda yang mendengar juga ada, atau sahabat-sahabat saya yang punya anak-anak, cucu saya juga. Masa inilah untuk menghafal Quran. Kalau sudah tua 60 tahun, susahlah untuk menghafal. Tentu kita akan baca dan ulangi bacaan. Untuk menghafal agak sukar. Tidak menafikan mungkin boleh. Kalau anak muda boleh menghafal Quran. Bukan saja hafal Quran bersanad, yang terbaik biasanya. Juga memahami isi kandungan juga bersanad. Malah akan dapat tafsir juga bersanad misalnya. Itu terbaik. Saya tidak masukkan sanad itu dengan ijazah yang dilakukan sebahagian ulama dulu. Jadi sekadar berguru, Masya Allah. Maka kita paling kurang sepanjang umur kita ini kita sekali khatam tafsir Quran. Katakanlah tafsir Ibn Katsir atau tafsir Al-Azhar atau tafsir apa-apa tafsiran, tafsir Al-Munir, atau tafsir kecil-kecil seperti Nurul Ihsan. Pernahlah kita buktikan, pernah alamat kita mengalami, pernah kita lalui khatam tafsirnya sekali. Berapa kali kita dah ada khatam Quran? Ada Ramadan 2-3 kali, tapi tidak pernah khatam makna pun. Maknanya sekali orang Melayu tidak faham makna. Mas Melayu pun tidak pernah mengkhatam maknanya. Masya Allah. Tentunya ada. Saya berjumpa seorang mu'allaf Cina yang perkim sudah dulu. Dia telah khatam 8 kali bacaan terjemahnya. Setelah diri saya sendiri. Pernahkah saya minta terjemahnya? Alhamdulillah kita sikit-sikit tahu maknanya. Masya Allah. Baik. Alhamdulillah. Bagi mereka yang tidak pernah bahasa Arab, pernah tak membaca terjemah sekali sepanjang hidup. Maka tingkatkan. Khatam sekali terjemah Quran. Masya Allah boleh sekali lalu khatam tafsir Quran, mana-mana tafsir. Masya Allah. Wah, kita tidak ada masa, banyak masa kita tak buang. Juga hadis. Hadis 40 itu, Arba'in atau 40 hadis itu. Singkat saja, 40 atau 42 hadis. Siapa yang pernah khatamnya? Saya baca syarahnya, hanya pernah, Masya Allah, Alhamdulillah. Aku tidak pernah. Tekad dan lakukan. Kalau tidak pada seumur dengan saya, pada anak-anak remaja. Sekali baca hadis 40 dengan terjemahannya dan dengan syarahnya. Kalau tidak mampu naik pada hadis-hadis Riyadhus Shalihin. Malah kalau mampu hadis Sunan Sittah misalnya. Kita hanya petik beberapa hadis dan syarah. Dia tidak tahu sanadnya, matan dan sebagainya. Kalau mampu, Masya Allah, jangan tangguh-tangguh. Anak-anak muda tentu mampu. Pada anak kita, cucu kita, tentunya mampu. Kita usahakan. Berpuluh kitab kita baca. Berpuluh jurnal kita baca. Tapi Quran kita baca dengan sempurna. Tidak pernah ada terjemahnya. Apa tafsirnya. Tidak pernah baca hadisnya. Dan juga syarahnya.
Tak tasawuf. Pernah kita belajar tak tasawuf. Sinus salikin, Riyadhus Salihin, Nusuk Salikin. Yang ringkas. Kalau tidak pun hikam yang agak besar. Kena baca, gampang. Kita fiqh, kalau zaman-zaman kita membaca berkali-kali kitab Badrin. Baca kitab lain, fiqh Haji dan sebagainya. Sekali lalu. Tak berat pun. Jika anak muda, jika masih muda. Kalau tidak yang sudah tua pun, kena usahakan satu untuk lakukannya dengan terbaik. Jangan tangguh-tangguh. Tunggulah pencen, tunggulah itu tak mampu. Tak perlu. Lakukan yang terbaik. Kenapa? Kullu nafsin zaqdul maut. Wa nabluukum bisyarri khairi fitnah. Wa ilana turja'un. Saya ulang. Kullu nafsin. Tiap yang bernafas. Tiap yang bernyawa. Zaqdul maut. Pasti akan menempuh kematian. Wa nabluukum bisyarri khair. Wa nabluukum bisyarri khair. Fitnah. Allah menguji kamu dengan syarri kejahatan, keburukan dan kebaikan. Fitnah sebagai ujian. Wa ilana turja'un. Kepada kami kamu akan dikembalikan. Itu kita dah hafal. Kita dah tahu. Kita melihat di hari kematian. Kenapa tidak sadar? Ada orang kaya raya mati. Orang miskin papa mati. Orang tidak terkenal, tidak dikenali pun mati. Orang tersyhur pun mati. Orang besar mati, kecil mati, raja mati, rakyat mati, pemimpin mati dan sebagainya. Semuanya sesuatu yang tentukan. Tidak ada siapa yang dapat mengelak padanya. Di kulli ummatin ajal. Fa iza jaa ajaluhum la yasta'khirun sa'atan wa la yastaqdimun. Wa li kulli ummatin ajal. Setiap umat ajal ada saat tempoh hidupnya. Fa iza jaa ajaluhum, sampai ajalnya, la yasta'khirun sa'atan wa yastaqdimun. Tidak akan ditakhirkan, tidak atau diawalkan. Sudah pasti. Kalau boleh takhirkan, tentu orang kaya raya, orang banyak doktor yang menjaganya, berbagai kebahagiaan tak mati. Tapi hak Allah Ta'ala, hak mutlak Allah Ta'ala. Hak mutlak Allah Ta'ala untuk mematikan bila-bila pun. Maka sebab kita tidak dusuh menentukan, anda-andaikan bila nak mati. Atau di mana nak mati. Tapi kita suruh, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kerana mati di mana. Atau dan bila. Dan bagaimana Allah tentukan. Cuma kita mohon supaya mati kita dengan husnul khatimah. Kalau dapat mati kita mensyahid. Kalau tak mati kita di negeri yang Nabi SAW diwafatkan, Madinah Al-Munawwarah. Kita ulangi hadis ini. Kun fid dunya ka'annaka gharibun aw 'abd sabil. Ini kata-kata Ibn Umar. Yang berkata Rasulullah SAW bersabda, SAW daripada Ibn Umar. Wa kana Ibn Umar yaqul. Ibn Umar berkata, "Iza amsayta fala tanzil misbah." Iza amsayta, bila amsayta, bila petang, fala tanzil sabah, jangan tunggu pagi. Bila asbahta fala tanzil masa, jangan bila waktu pagi, jangan mengharap hidup di petang. Makhuz min sihatika bimaradik. Jagalah, ambillah peluang. Waktu sihatmu sebelum sakit. Min hayatika qabla mautik. Pada waktu hidupmu sebelum mati. Ini kata-kata Ibn Umar. Kun fid dunya ka'annaka gharibun aw 'abd sabil. Bahkan Ibn yaqul, "La amsayta falan tanzil sabah, la asbahta fala tanzil masa. Makhuz min sihatika bimaradik, min hayatika bimautik." Ini kata-kata Arab yang kami hafal sejak sekolah Arab hari pertama agaknya. La tu'akhir amal bil ghad. La tu'akhir amal bil ghad. Jangan mengakhirkan kerjaan pada esok. Kalau pelajaran mesti membuat assignment. Ditangguh-tangguh sampai 5 nak sama sekaligus. Akhirnya tibu kawan. Akhirnya copy paste berkawan. Jangan. Lakukan yang terbaik dan amanah. Lakukan dengan sistematik. Dengan berencana, insyaAllah lebih mudah. Lebih faham, lebih mantap. Kematian datang bila-bila. Pastinya. Siapa manapun akhirnya mayat juga. Bersama kereta kita pandu yang kita tumpang, kita naiki, akhirnya ke jenazah. Itu baik-baik. Ada yang ada lori. Ada pick-up dan berbagai-bagai lagi. Kematian akan datang. Sahabat mana rumah bersama, akhirnya ke alam kubur yang kecil. Sahabat mana pun akhirnya semuanya sama. Dia tak kira B40 ke M40 ke apa ke, sama saja kematiannya. Penentuannya Allah Ta'ala. Penentuan takwa. At-taqwa hahuna. Taqwa hahuna. At-taqwa hahuna kata Nabi SAW. Dan puasa kita lakukan ini, la'alakum tattaqun. Takwa kemuncaknya. Kematian kita bersama takwa. InsyaAllah jannah. Sebenarnya, inna Allah farada
Inna Allah farada faraida fala tudayyi'uha. Wa hada hududan fala ta'taduha. Wa harama asya' fala tantakihuha. Wa sakata an asya' rahmatan bikum. Ghairi nisyan fala tabhasu anha. Ini hadis yang masyhur juga. Yang di mana Allah Ta'ala, sungguhnya Allah Ta'ala telah mewajibkan beberapa kewajipan, maka janganlah kamu mensia-siakannya. Lakukan. Jangan tangguh-tangguh. Yang berbahas-bahas. Yang dalih-dalih. Allah Ta'ala telah membalaskan beberapa balasan. Maka janganlah kamu melanggarnya. Membataskan had, hudud. Batasan itu. Halal haramnya. Maka jangan melanggarnya. Al-halalu bainun. Wal-haramu bainun. Bainuma umur mustabihan. Kita tahu hadis ini. Halal jelas. Yang tidak jelasnya syubhat. Elakkan syubhat. Yang haram dijauhi, yang halal didekati. Sama soal makanan, sama minuman, sama pakaian, sama perjawatan, sama pergaulan, sama pelibatan dan sebagainya. Yang haram dijauhi. Yang syubhat juga dijauhi. Jangan sekali kalau tidak terganggu hidup kita ni. Terganggu gerak hati kita yang hati murni, yang suci murni, akan kotor dengan sebab syubhat. Dan Allah mengharamkan beberapa barangan, maka janganlah membuatnya. Dan dia berdiam atas beberapa barangan, perkara sebagai tanda rahmat Allah ke atas kamu. Bukan lupa, itu sebagai rahmat. Ada benda yang tak sebut halal haramnya, maka lakukanlah. Setelah kamu pastikan daripada Quran, daripada hadis, daripada sebagainya, tidak tangan kamu lakukan. Dengan banyak berbicara, yang banyak berkata, sehingga menyusahkan. Nabi SAW juga bersabda, "Mahalullah fi kitabih wa halal, wa ma harama Allah wa huwa haram, wa ma sakata anhu fa huwa afun. Faqbalu min Allah afiyatuhu, fa inna Allah lam yakun liyansa sya'nu wa ta'ala wa ma ka rabbuka nasiya." Allah tidak lupa. Kita diganggukan oleh syahwat, diganggukan oleh nafsu yang jahat. Berapa ramai manusia dengan Tuhannya, tak nafsu oleh Tuhannya. Maka Allah peringatkan, "Zuilan nas hubus syahwat min nisa wal banin wal qanatir muqantara min az-zahab wal fiddah wal khayl musawamah wal an'am wal hars. Zalika mata'ul hayatid dunya wallahu 'indahu husnul ma'ab." Allah menghiasi manusia ini dengan pandangan mata zahirnya, kecintaan kepada syahwat. Di antaranya an-nisa, banin, al-qanatir, harta benda yang jenis-jenis yang mahal, emas, perak dan sebagainya. Juga kenderaan-kenderaan yang mewah sebagainya. Ingat semua itu mata'ul hayatid dunya. Hiasan dunia semata-mata. Tak boleh buat akhirat pun. Kecuali digunakan untuk akhirat. Wallahu 'indahu husnul ma'ab. Ya, SWT itu bahasa lebih besar lagi. Itu syurga Allah. Yang mengalir bawahnya sungai-sungai dan segala kenikmatannya. Allah berfirman, "Qul a'unabbi'ukum bi khairin min dzalikum lilladzina taqaw 'inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha azwaj mutahharah wa ridwan min Allah wallahu basirun bil ibad." Kita meninggalkan perintah Allah soal hal haramnya dan berbagai untuk mengejar dunia yang fana, dunia sementara ini. Kita meninggalkan satu nikmat di akhirat yang kekal abadi akan nanti. Maka jadikan semua itu sebagai ujian dan tekad azam sungguh-sungguh melawan nafsu, menolak nafsu amarah ini. Carilah redha Allah Subhanahu wa taala untuk balasan yang sempurna, yang bahagia, yang kekal abadi akan nanti. Sedikit tentang muraqabah. Sebab dalam pandangan kata-kata Aisyah dari ini menekan soal muraqabah. Muraqabah merupakan kita meyakini Allah melihat kita. An ta'budallaha ka'annaka tarahu wa lam takun tarahu fa innahu yarak. Kita menyembah Allah yang dia firman sembah sembahyang, tidak hanya itu, sembahyang solat, juga siyam, juga al-hajj, juga zakat, juga amal kebajikan, juga pergerakan kita, percakapan kita, seluruhnya itu terjadi Allah melihat kita. Tidur bangun kita, dalam gelap atau dalam cah kita, dalam bilik atau luar bilik, dalam tempat ramai atau tempat orang, semuanya Allah melihat. Allah basir ma ta'malun. Wa inna 'alaikum hafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Semua itu dalil yang mengawas kita supaya kita yakin bahawa Allah melihat apa kita lakukan. Allah kasih kita, Allah khaliquna wa raziquna wa raziquna. Maka bagian sanggup kita melakukan perkara Allah larang, sedangkan Allah tidak suka, Allah tidak redha, maka kita akan jadi insan terbaik insya-Allah taala.
Di antara caranya mengenal Allah Ta'ala dengan asma'nya atau sifatnya. Allah itu Qahhar, Allah itu Jabbar, itu Qawi. Allah itu sifatnya sama, basar, Allah bersama qadirun, qudrat, iradan, maridun dan sebagainya. Semua sifat-sifat itu membimbing kita untuk tidak melakukan kemaksiatan, tidak melakukan perkara yang mungkar, insya-Allah Ta'ala. Sering betul berzikir. Hadir-hadir, hudul qalb. Sebutlah la ilaha illallah. Berapa kali? Tidak terkira, tidak terhitung. Dan semuanya faksiru, banyakkan. Zikran kasira, perbanyakkan zikir. La ilaha illallah, zikir yang banyak. Afdal zikri, falam anu la ilallah. Atau zikir-zikir lain. Ada salah-salah ulama, guru kami menyebut Allah, Allah, Allah. Juga zikir. Menyebut nama Allah. Sebut nama Allah, nama Tuhanmu, Allah. Sebutlah. Maka banyakkan. Sebutlah yang lain, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Subhanallah azim. Allahu akbar. Apa nama zikir? Lakukan. Juga berselawat Nabi SAW. Sebenarnya membantu kita untuk meraqabah. Kita melihat Allah ma'ana. Allah ma'i. Allah nazir al-mih aku. Allah syahid menyaksikan aku. Bukan manusia. Bukan makhluk. Bukan ibu, bukan ayah, bukan anak, bukan menantu, bukan. Sebenarnya Allah bersama kita. InsyaAllah ta'ala. Yang bersama kita itu Allah. Kita jadi imam semayang, tarawih. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Baca Quran. Fatihah. Dia surah. Sepanjang kita baca apa kita ingat. Hadirkan hati dalam bacaan. Siapa di belakang kita? Imam besar masjid negara. Belakang kita, imam besar masjid Makkah. Katakanlah tidak berlaku, insyaAllah. Mungkin. Imam besar di hebat-hebat. Belakang kita yang Tuan Agung. Yang belakang kita sekian. Hafiz. Khufaz. Siapa mereka? Mereka manusia, makhluk yang mendengar Allah. Siapa yang boleh kontrol bahawa mereka tidak dengar? Atau mereka dengar tapi Allah maha mendengar? Sebab ada orangnya bila Allah menjadi imam, yang dia fikir belakangku siapa dia? Oh, orang hebat. Mesti betul lagi. Ini orang hafiz hebat-hebat. Aku mesti elokkan bacaan. Tidak. Salah. Wrong. Tak betul. Khotak. Sebenarnya Allah yang melihat. Allah mendengar. Kita baca Quran. Kita salat. Allah yang melihat. Allah basir. Allah melihat kita. Allah melihat kita. Allah mendengar. Samin alim. Yang fikir orang mendengar. Biar siapa yang mendengar. Kita sama bacaan kita. Hanya Allah yang mendengar. Kalau boleh gitu. InsyaAllah yang tanda-tanda khusyuk. Kita muhasabah. Berhati-hati dalam berbuat. Pastikan hal haramnya. Yang halal didekati. Yang haram jauhi. Yang sunat digelomba-lomba lakukan. Yang makruh juga dijauhi. Pastikan lakukan begitu. InsyaAllah kita akan baik. InsyaAllah ta'ala. Hasilnya insyaAllah kita akan malu. Haya Allah ta'ala. Kita malu. Makan rezeki Allah bagi. Hidup nyawa Allah bagi. Oksigen Allah bagi. Allah bagi free saja. Tiba-tiba kita tidak buatkan Allah ta'ala. Maka kita malu Allah ta'ala. Kita lakukan semata Allah ta'ala. Inilah maka muraqabah musyahadah sebagai maka usahakan semaksimal mungkin semasa Ramadan ini untuk lakukan sesuatu hanya pada Allah Ta'ala. Yang melihat kita Allah, yang beri rezeki kepada kita Allah segala-galanya. Allah khaliquna wa razikuna. Jangan orang lain. Termasuk sedikit siapapun. Hamba itu tidak melihat apapun dalam ibadah itu adalah dalam pengertian umum. Melainkan dia hanya mengatakan bahawa dirinya sedang berhadapan langsung Allah Ta'ala. Allah melihatnya. Allah nazri. Allah syahidi. Allah sebagai semuanya lain. Sebenarnya musyahadah itu merupakan lanjutan di ajaran ihsan yang telah diajarkan. Yang kita belajar sejak sekian lama. Hadis yang panjang itu. Anta'allaha ka'annaka tarahu. Falam takun tarahu fa'innahu yaraka. Kita ulang-ulangi hadis ini. Kita baca kita awalnya. Sebagai peringatan pada kita dia sendiri. Ingat. Kisah Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu. Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu. Sang pemimpin agung, pemimpin besar, khalifah Islam yang kedua selepas Abu Bakar radhiyallahu anhu. Satu hari dia berjalan di satu kawasan. Dia jumpa seorang anak muda, seorang budak ghulam yang memelihara kambing yang banyak. Dia jumpa budak ini. Ya ghulam, hai budak. Baik aku siapkan kambing? Allah, itu bukan kata Umar sebenarnya, tapi itu kata-kata saya yang untuk mudah faham pada pendengar. Budak tu tidak kenal siapa orang ini.
siapa orang ni? Dia ingat pakcik-pakcik biasa. Dia kata, aku gembala kambing. Umi upah belah kambing. Tuanku orang lain. Aku ambil, aku tak boleh jual. Abang Sayyidina Umar menguji. Menguji budak ni. Dia kata, aku ambil seekor saja. Tak mungkin tuan kamu tahu. Kambing beribu-ribu ekor ni. Apa kata anak ini? Aina Allah? Aina Allah? Aina Allah? Di mana Allah? Ya, budak yang tentunya tidak punya PhD. Tidak punya SPM pun mungkin. Mungkin tidak bersekolah pun. Mungkin tidak pernah masuk tadika atau pra atau taski atau mana-mana. Tetapi muraqabahnya pada Allah. Aina Allah? Di mana Allah? Aina Allah? Itu kalimahnya. Tidak ada runggit, tidak ada rundingan, tidak bahas panjang, tidak berceloteh lain, tidak ngomong-ngomong lain. Aina Allah? Itu kalimahnya pendek. Aina Allah? Dua kalimah. Umar yang memahami bahasa budak ini, bahasa rohani ini, bahasa insan kamil ini, budak, dia menangis. Dan Umar membawa budak ini kepada tuannya dan membebaskan budak ini. Budak bukan saja menggembala kami, dia juga seorang hamba. Yang kata-katanya, Aina Allah, kamu dibebaskan sebagai hamba. Aina Allah, kamu dibebaskan dari neraka. Wahai budak, begitulah kalau bahasanya. Kamu dibebaskan, aku bebaskan kamu, aku bebaskan kamu daripada Tuhan, dia permaaf, dia jadi hamba. Kerana kalimah hanya Aina Allah, dan nescaya kamu akan dibebaskan daripada neraka oleh Allah. Rabbuna, Rabbul Alamin. Hebat. Siapa kita? Kita punya gelaran, kita punya jawatan, kita punya pelajaran, kita punya sijil, kita punya ijazah berjalan-jalan. Bagaimana muraqabah Allah Ta'ala? Boleh melakukan riswah, boleh melakukan riba, boleh menipu, boleh mengkhianat, boleh menzalimi. Ini budak yang gembala kambing. Statusnya hanya gembala kambing. Kalimah Allah. Allah Akbar. Masa kita berusaha sampai ke menakam ini. Dalam ibadah kita, menjelaskan hadiah kita. Kisah yang lain juga berkenaan Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Ketika baginda melawat ke kawasan, terdengar bisikan dua orang wanita di sebuah rumah kecil. Rupa-rupanya mereka ini dua anak, seorang ibu dan seorang anak perempuan, dan berbincang soal menjual susu. Untuk untung banyak, mak kata, wahai anakku, putriku, kita tambahlah air atau apa-apa yang lain untuk nampak banyak atau lebih banyak daripada kalau sekatan 2 meter tambah air 1 meter ke, jadi banyak. Jadi kata anak ini bahawa bukan kata tepat, ambil untuk pengajaran bahasa yang paling mudah, bahawa Sayyidina Umar melarang benda gini. Tak boleh menipu. Maafkan saya, itu bahasa saya untuk mudah difahami. Kata ibunya, pun juga bukan kata ibunya, sekarang untuk dialog yang saya lakukan untuk mudah faham. Umar mana tahu? Dijawab oleh anaknya pula, Umar tidak tahu, Mak. Betul, Umar tidak tahu. Tapi Allah, Tuhan Umar tahu, Ibu. Tuhan Umar tahu, Allah tahu. Allah melihat. Allah basir, mata malun. Sayyidina Umar mendengar kata-kata ini dan meninggalkan rumah dan balik. Sama ada beberapa anak laki-laki, jadi dia pilih anaknya Ibn Hashim. Apa katanya Hashim? Pergilah kamu ke tempat, sekian-sekian tempat yang dia jumpa rumah kecil tadi tu. Kau akan bertemu dengan seorang gadis. Pinanglah dia dengan menjadikan isterimu. Semoga Allah memberi keturunan yang baik kepadanya. Tengok seorang bapa yang visinya kepada anak laki-laki ini. Untuk jadi gadis yang bertakwa, gadis yang salihah untuk dapat zuriat yang baik. Bukan jadi gadis yang cantik molek, yang kaya raya, yang punya jawatan, yang punya gelaran, yang punya ijazah berjala-jala. Bukan. Kalau itu ada, Masya Allah, tidak nafikan itu kebaikan itu. Tapi dipilih oleh Sayyidina Umar adalah yang bertakwa. Berjauh lagi, zuriat yang baik. Ya Allah. Bukan sekadar untuk itu baik, zuriat yang baik pula. Sayyidina Umar tepat, ternyata benar. Akhirnya putranya itu meminang anak perempuan yang penjual susu tadi itu. Maka diberi anugerah keturunan yang soleh. Si Hashim melahirkan anak perempuan.
yang kemudiannya dinikahi oleh Abdul Aziz bin Marwan. Hasil dari pernikahan ini akhirnya melahirkan anak pemimpin yang sangat barak dan tawaduk, Umar bin Aziz Khalifah Bani Umayyah. Nama dia masuk Al-Rashidin. Khalifah Rashidin ada 4. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali radhiyallahu anhum. Tapi Umar Aziz ini jauh selepas itu. Zaman Khalifah Bani Umayyah. Tapi dia termasuk golongan 5 Khalifah Rashidin. Karena kualiti ketakwaannya, ketawadukannya, keihsanannya, keadilannya setara dengan mereka yang 4. Inilah hasil daripada perkahwinan yang dipilih karena Allah untuk supaya sampai kelahiran insan bernama Umar Aziz. Masa merintah tidak lama, hanya 2 tahun lebih sedikit. Tapi kesannya sampai sekarang saya menyebut namanya. Ribuan, ratusan juta orang menyebut namanya. Ini kebaikan. Dikatakan zaman yang merintah, rakyat tidak mau menerima sedekah, menerima zakat. Karena bukan kaya, karena qanaah mereka. Yang non-Muslim juga tidak menerima hadiah sebagaimana mereka sudah bersifat memadai melihat pemimpin mereka yang hidup sederhana. Mungkin menjadi pengalaman bagi kita bahwa semua kita hidup di penghujung usia. Bukan umur 60 atau 70, 80, yang muda juga penghujung. Buat hari ini, solat kita akan mati besok. Solat hari ini mungkin lepas tidak solat lagi. Ramadan tadi belum tentu Ramadan kita 4 tahun depan lagi. Maka lakukan terbaik. Yang terbaik. Aikum ahsanu amalan. Yang terbaik amalan. Moga Ramadan tahun ini, qiyam tahun ini, sedekah tahun ini, dan segala amal kita diterima Allah sebagai amalan baik. Mendapat redha-Nya, dapat pelepasan daripada kemurkaannya. Aku qauli hadza. Astaghfirullahalazim. Li lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.